is Mulan. Tengok Mulan punya technique dia. Ha, nampak ni guys. See? Ha, nampak ni. So ni semua baby fur dia. So sebab umur dia dah nak masuk 3 bulan, in order to dapat bulu yang lebih cantik, bila dia makin membesar, so kita nak kena get rid of all dia punya fur ni. Ha. Kalau you all nampak, bulu dia ni is technically very very soft. Sama macam type of bulu tini. It's like cotton punya bulu. Tak sama macam Holland Look ke or Andy ke punya breed. So sangat-sangat challenging lah bagi saya bulu Angora ni. Sama juga macam bulu tini. So tengok member ni, this is dia punya first time grooming. No stress. Nampak semua dah ready dah. Okay, kita nak start. Hi. So hari ni kita nak buat grooming for our English Angora. Ha, tengok ke. Dia dah settle down. So scratch. Ini dia punya first bulu dia. Baby fur dia. Umur dia baru almost 3 months. Baru nak masuk 3 bulan. Okay, so kalau orang nampak kat sini, semua ada plum. Ada very tight knot. Okay, so saya akan botakkan seluruh bulu dia ni. Okay, supaya dia akan tumbuh lebih lebat lagi. Okay, so yeah, let's start. So far, tengok dia punya muka dia pun macam gini juga. So kita akan ambil more video dulu. Dia is Mulan. Tengok Mulan punya tengok dia. Ha, nampak ni guys. See? Ha, nampak ni. Hehehe. Ini semua baby fur dia. So sebab umur dia dah nak masuk 3 bulan, in order to dapat bulu yang lebih cantik, bila dia makin membesar, so kita nak kena get rid of all the new fur ni. Ha. Kalau you all nampak, nak bulu dia ni is technically very very soft. Sama macam type of bulu tini. It's like cotton punya bulu. Tak sama macam Holland Look ke or Andy ke punya breed. So sangat-sangat challenging lah bagi saya bulu Angora ni. Sama juga macam bulu tini. So tengok member ni, it is dia punya first time grooming. No stress. Nampak semua dah ready dah. Kita nak start. Okay, saya akan start daripada muka dia dulu. Anan? Sebabkan saya nak ni, untuk nanti speaking saya akan tukarlah sikit bulu dia ni ya. Mana-mana, kalau aku tukarlah sikit ni, nak simpan ke Mulan, Mulan ni. Bulu dia sebiji sama macam bulu fuzzy bird saya. Dia macam tu ni. Satu orang kata tu cotton ni bulu dia ni. Lembut sangat. Sebab tu bulu English Angora ni boleh buat benang. Fuzzy.
Hai, tiger sangat kan. Sangat-sangatlah halus dia. Okay. So, kita lepaskan ni untuk remove dia punya tangga dia ni. Ni guys nampak ni semua bulu dia. Bulu yang dah mati ya, bukan saya cabut bulu dia ni. Bulu dia mati bila dia jilat-jilat kan, dia melekat dekat dia punya ni. So jadi dia kusut lah. Okay. So hari ni kita buat grooming. Tak maaf ya guys ya, kalau you all dengar bunyi bising-bising ya. Maklumlah hujung minggu. Ramai anak-anak main kat bawah tu. Kat sini tu. Sian dulu dia ya. Mama tengok ni. Ini ya. Walaupun saya nak shave kan, saya nak shave semua bulu dia ni, tapi normally dekat tangga-tangga bulu ni saya akan lakukan tangga dulu. Okay. Sebab apa? Sebab bulu dia ni terlalu halus tau guys. Kenapa dia pakai shave, shave dia kadang-kadang dia tak jalan. Okay. So untuk mengelakkan daripada sakit uncomfortable, budak ni tak boleh tahan kan. Eh, pandai dia. Dia pusing kat sini, kasih mama ni ya. Mulan clever lah Mulan. Okay. Okay, ha, bulu-bulu dia ni. Lepas semua bulu dia dekat bahagian kepala especially ni, bahagian tengkuk dia ni semua tangga. Kita dah boleh start lah shave dia. Tapi saya nak tengok belah bawah muka dia ni. Tak silap saya, muka dia ni pun sama juga ni tangga. Tengok tu. Ni macam mana nak buat ni Mulan? Aku Mulan. Ni sayang. Okey. Ni mama ke? Ni mama tengok muka ni dah ni. Ni mana tangga ni kat sini ni? Kena brush. Bulut dia pun sama. Bulut dia pun sama ni. Okay, mama ni lah kat muka, okay? So kita share dulu. Okay. Takut tak? Dia tak takut. Okay, saya akan gunakan CM dulu untuk measure dia punya ni. Alright, mulai. Sebab saya kat sini saya tak clear kan dia punya apa ni, aku orang kata tu bulu yang tersimpul tu kan. Kita nak shave dia susah kat bawah ni.
Saya tak suka apa orang kata guna straight away ya. Yang tapak bawah tu. Sebab saya tak nak burung terkejut. So saya akan slowly nipiskan bulu dia dulu, baru saya gunting letak. Baru saya akan suruh letak. Sebab tak semua rabbit macam baby, macam budak-budak ni. Ada rabbit dia akan terkejut and dia terus moody. So kita kalau boleh nak buat stress free grooming. Kita nak dia stress. So jadi next time kalau nak hantar grooming senang. Okay. Or even though kalau parents nak buat grooming pun senang kat rumah. Sebab budak-budak ni tak takut. You know? Ini belum hantar je macam nak hantar anak pergi sekolah tadika. Okay. Dapat tak kalau you tak brush dulu. So dia akan susah lah. Sebab ada orang tanya saya, sis dah shave, sis nak shave, kenapa nak kena brush lagi? Ini sebabnya. Okay, now I show you kenapa kita still nak kena brush diorang. Kita kan macam potong macam tu kan. Ni sekejap lagi saya akan sertakan sini. Saya sertakan yang belakang dia ni dulu. Okay, sebab bulu dia ni tak sama macam bulu teddy bear punya species. Bulu yang orang kata bulu merosakkan sini saya. Tak sangat-sangat halus kan guys . So kalau you all tak biasa dengan buka bulu untuk anggora ni, takpelah, you all boleh bawa pergi groomer. So kenapa groomer lagi boleh handle, senang kan? Jadi kita bersenang, tunggu je lah. Tapi make sure you all hantar mana yang dah pakar lah Maka tu memang dah biasa anu rabbit. Selalu jangan you kasi orang yang pergi anu apa ni anjing pula. Okay. Tak sama guys Walaupun ada certificate of grooming, tapi kalau diorang tak biasa anu rabbit, sometimes diorang pun macam susah juga nak handle. Ini base saya punya experience lah Sebab saya pun ada ramai kawan yang ada grooming lain juga. Kadang kenapa susah nak cari groomer rabbit, pasal ada sebab. Duduk sini pula. Tak boleh duduk sini. Mama makan. Depan sini ke? Tutup situ. Andai Mulan clever girl. Mama cium bulu Mulan okay. Mulan dah panjang sangat Okay, nanti kita tunggu lagi sebab okay. Ini tak problem, bulu dah ready dah. Bulu dah berserabut dah. Mama tengok. Tarik dia ni dah. Dah keluar dia ni. Buntut ni pun ada gumpalan. Bukan sini ni lah. Sayang. Lari.
Sebab ni lah. Dia orang nampak kan? Ni bulunya. Sebab bulu dia orang ni tebal. Jadi sampai kita dah rasa dia macam okey je kan. Tapi sebenarnya dia ada gumpalan-gumpalan kat bawah ni. Dan nanti saya akan bersihkan dan get rid of it. Kalau awak nampak kat sini, ini bulu baru dia. Okay, bulu baru dia. Saya akan shave everything dan kita akan back. Saya potong tak terlalu pendek sangat. Masih nak kena trim lagi. Kalau awak tengok, tadi kan bulu dia nampak colour grey kan. Ni dia punya base bawah ready. See? Dia colour chestnut actually. English Angora ni. So sekarang saya akan cuba brush dekat bahagian bawah-bawah dia. Kasih semua sebab tadi tak brush kan, saya terus shave sebab saya nak tunjuk dengan you guys apa different dia kalau kita tak brush dan kita straight away shave. Okay, ada sebab kenapa. Tengok ni budak ni. Kalau you all tanya my bunny yang saya grooming semua stress ke tak, macam gini lah dia. Dia tak stress, dia main-main-main sambil kita groom dia. Tak ada ni stres. Okay. So nanti saya akan trimkan dia lagi. Okay. Siapa tak pandai pegang gunting, janganlah gunting dia. Sebab tu saya orang cakap tak berani nak encourage people to do their own grooming kalau you all tak proper train. Okay, macam kita dah selalu sangat kan. Sini sayang. See, dah ada bunny tail. Kau nampak tak bunny tail dia? Cute kan? Aku saya nanti pasal mama kan? Boleh? Awak pergi sana buat apa? Kat sini ada lagi. Awak pergi sini ada lagi. Nak kena clean. Mm-hmm.
dah semua mama punya. Habis semua mama punya. Ha? Ni lah, ni bulu bawah ni. Macam mana ni? Sudah, kamu main situ. Diorang pun sebenarnya tak selesa ya, bila dua punya bulu semua bergumpal ya. Diorang lagi suka bulu diorang ni tak bergumpal. Memang betul dekat solution untuk bulu-bulu gumpal ni kita save je. Tapi sebenarnya ada cara lain. Okay, tapi you all memang kena sabar. Kalau tak sabar, susah nak buat. Which is, you all ambil brush ni, yang nipis ni, yang apa ni, yang rapat-rapat ni. Okay, you all brush. Brush pelan-pelan. Okay, tarik bulu-bulu yang berkumpat tu slow-slow. Okay, that is another way to preserve you punya bunny punya bulu. Okay, tak semestinya, apa yang kata tu, terus datang je, nak kena shave. Tak semestinya. Unless kalau betul-betul tak boleh nak diselamatkan, dah terlalu gumpal dia dah teruk sangat, yes, memang nak kena shave lah. Tapi kalau shave pun, bulu bunny ni sebenarnya sekejap je lumbur. Okay, you all jangan takut lah. Tapi kalau dia dah shave botak tu, okay, kalau macam lion cut ni semua, at least nak kena 2 bulan lah. Okay, untuk dia kembang balik. Okay, so tak ada masalah lah sebenarnya. Tapi sebenarnya bila kita shave bunny kita ni, lagi kita shave, okay, dia lagi cantik nanti tumbuh. Okay, macam gini, kat lapar-lapar telinga dia ni. Okay, kita nak kena selalu rumis. Sebab ini bulu dia panjang kan, jadi dia orang apa, dia akan bergumpal. Last one. See? Dah tersabut pun dah. Kat bawah ni macam ni. Okay. Nak shake kan? Dia jatuh nanti mau ambil tempat tu. Okay, kita potong sini dulu. Okay, sebab saya memang nak potong, saya tak nak shift dekat sini. Sebab kat sini sempat out. Alah, tak kena pun. Terkejut rumah. Duk diam-diam. Allah kata. Okay. Tak kena dia punya tu eh. Ni ha, potong dia punya ni, bulu gumpal ni. Okay. Biasa benda ni drama. Okay. Ni Mulan, ada lagi sikit Mulan. Nampak ni? Kau nampak tak? Mulan, friend nak tengoklah Mulan. Mulan new haircut.
lagi. Dah kemas. Tangan dia pun ada kepada sini. So saya akan get ikan ini dulu. Nak bulu dia kat sini. Ni, dia punya ni, tepi dia ni. Simple guys. So, kita nak ambil bulu dia. Kita check kaki dia belakang ni pun. Ada juga ni. Ni semua kita nak kena brush. Okay. Brush, it will take a while. Sini, nak mama makan. Sini sayang. Ni. Mama tengok pipi ni. Okey. Pipi sini sebelah ni macam mana ni? Macam mana nak ada monkey face ni? Pipi sebelah ni tak. Dia punya bulu dia habis rambut ni. Ha? Ni ha. Okey. Nak brush ke? Kita brush. Tengok boleh lepas tak dia punya tu. Ada bulu awak je. Okey. Tak suka kan? Mau tahu. Terkejut-terkejut tu semua bukan biasa. Okey. Tapi mesti nak kena pandai handle. Macam mana ni? Kita nak boleh lepas tak? Sebab dia dah betul-betul tak nak kat sini. Tak asyik mana? Tak kasi anak kat muka kat sini. Tak boleh. Muka nak kena mana. Okay. Okay, sekejap. It will take a while.
dapat nak leraikan dia punya fur dia. Okey. Nak leraikan dia punya fur dia. Okey. Kakak tak nak apa pun sebenarnya. Pak ni dia pun kat sini. Tahu nampak lepas ketak ni. Okay. Saya cubalah ya, sebab dia dah terlalu ni sangat. Letak, dia terpaksa juga potong kat sini. Nampak ni tak sekutung. Okay. Sayang, sayang. Sebab dia tertarik. Dia tertarik dekat muka orang ni. Dia tertarik dekat muka orang ni. Jadi orang ni ingat kita nak potong dia. See? Dia tertarik kat muka orang ni kan. Jadi dia ingat kita nak potong dia lah. Padahal tak. Okey, sini, sini, sini. Di sini, okey. Alright. Okey. Sungut bulu dia. Dah. Haa. Dah bersimpul gila. Okey. Kalau bulu macam gitu kan, kita brush macam mana pun dia susah. Dia susah nak apa? Nak lerai sebab dia dah betul-betul bersimpul. Okay, untuk bulu budak yang macam gini ni, budak anggora ni semua, memang susah kalau dia dah bersimpul macam tu. So memang you all memang nak kena take out. Kalau you tak get rid of this kan, nanti dia punya bulu tak susah nak tumbuh tau guys. Dia macam macam botak. Dia akan menarik-menarik kat sini. So you memang nak kena, orang cakap tu, get rid of the bulu tu lah. Supaya bulunya yang bawah ni, bila dia grow, dia akan senang nak tumbuh. So kita sihkan sikit ni. Saya cuba leraikan bulu yang saya dah potong just now tu. Okay, letakkan bulu-bulu yang tersangkut ni. Sekejap ya sayang. Sekejap. Yalah. Mama tahu. You're not happy. You are not happy, right? I know, I know. I save a little bit for you. Okay, there. I know you're not happy. That is going to... sayang. I know you're not happy. Yeah, baby. Yeah. Sayang. You're not happy. Sayang. Okay. Mama ni. Oh, dah macam ada misai kumis. Ah. Cuma pula kat sini. Okay, we going to shave. Okay. Dia gegar je. Alright. Okay.
Okay, little bit. Okay, little bit. Sebab dia dah makan kat bahagian bawah sekali. Dia dah makan kat daging dia. Okay, jadi kita memang nak kena get rid of this. Ayang, such a brave girl. Kita tu dah nak lepas, guys. Ha, nampak tu. Dia dah makan kat muka orang ni. She mama help you. Alright. Okay. Macam mana lah dia main? Biasalah baby kan. Ya. Mama nak sini. Okay. Berjaya. Ha. Okay. Habis muka monkey face awak. Wah. Tak apa. Kita tumbuh lagi. Alright. So, jadi bila dah brush kat sini, kan? Jadi bulu baru senang tumbuh. Okay. Bun owner jangan takut, eh. Certain things nak kena, memang nak kena shave. Sebab dia dah makan dekat muka orang ni, punya kulit bagian bawah sekali. Sebab tu dia bergumpal sampai dia dah susah nak tumbuh bulu baru. Nanti dia bergumpal je lah. So kalau you all hantar vet ke apa, nanti mesti bisingnya. Okay, mesti kita nak kena get rid of the yang bergumpal tu. Ya dah, tak kiut dah. Ni sebelah ni lagi satu janggut ni. Ha, macam mana? Lagi satu janggut ni. Ni kat sini ni janggutnya ni. Ni ha. Nak nanu tu. Ayang. Okay guys, saya nak buat yang sebelah pula. Oh,
dia sampai dekat lah bawah-bawah dia. Tu terpaksa lah potong duduk kat sini. Ada lagi ni kat belah bawah. Dia berduluk dia. Tapi saya rasa saya just boleh brush. Okay, dia tak terlalu pedas sangat. So kita akan just brush. See? Sukalah tu. Sedap kan? Mak tahu. Kalau tak dia macam dia punya muka macam kena gigit macam ni. So that is how they feel. So memang kita nak kena get rid of the apa ni? Bulu-bulu yang tak sekata ni. Lagi satu bulu-bulu yang dia dah makan sampai kalau you all tengok dia punya bulu tu kalau dah tangle sampai dekat bahagian kulit bawah dia sekali tu, itu memang dah nak kena shift. Bukan apa. Kalau you boleh brush slow-slow, okay, try to losing up dia punya knot dia ni, tangle dia ni. Tapi kalau tak boleh, memang you all kena shift, okay. Tapi jangan takut guys, okay, bulu dia orang akan tumbuh balik. Itu lebih better daripada kata, tak bestnya, janganlah shift, okay. Daripada you all mati-matikan nak shift. Okay. So ni saya nak sertakan bulu dia. Okay, one thing pasal saya kalau grooming rabbit ni, saya tak suka tinggalkan lebihan-lebihan . So memang sekali kita dah grooming tu, kita grooming kasi habis lah. Tapi tengok keadaan juga. Kalau macam Tini, dia dah biasa dengan saya. Jadi dia mengada-ngada. Mengada tu saya yang nak kena ikut rentak dia. Budak-budak ni jarang kan, tak pernah kena sangat. Sini lah, mana-mana. Wah, nak dari mana? Nanti mengapa tung juluk ni? Bau tahu. Nanti bau tahu. Nanti bau marah. Tarik dulu. Tarik ni dulu. Jangan marah. Sakit je. Mama tahu sakit. Sebab awak tak bersihkan. Awak main-main kat situ. Cuba awak betul-betul sikit. Ish. Kadang bukan apa. Benda yang paling senang is kita potong je. Tapi tak semua benda yang part dia kita boleh. Apa orang kata tu? Potong. Kalau you boleh save, you save. Okay. Dah tahu dah dia tak suka kacau bahagian ni. Sebab tu dia berkumpul teruk dekat bahagian sini. Okay. Duduk. Ni, duduk situ. Duduk diam-diam. Okay. Mana? Slowly. Okay guys, slowly. See, mama tarik ni je. Dah nak tu dah sayang. Tu mama tarik je, see. Bukan sakit pun, tak sakit. Dah tak ada bulu dah kat situ. Kan, tak sakit kan? Slowly. Nanti bulu jadi lawa. Okay. Alright, one more time. Okay, one more time. Pasrah je lah ya, Mulan. Mulan very brave, Mama. See? Slowly. Ni Mulan. Okay.
Ni Mulan. See? Ha, slowly-slowly. See? Dah nak get rid dah tu bulunya tu. Ha, slowly-slowly Mulan. Okay. Sayang. Alah, clevernya si. Dah nak ni dah. Mama dah nak anu dah ni. Ha. Oh. See guys, finally dapat tu keluarkan. Dekat dia punya bawah leher dia ni. It's quite bad lah eh. Biasalah. Something yang memang susah sikit nak anu. Okay, tapi you guys still nak kena anu. Tengok ni. Saya pegang dia kat sini eh. Tak mencederakan dia pun. Just to ensure yang dia confident dengan kita. See? Kan Mulan kan? Okay. Mama anu lagi sini. Okay Mulan? Okay. Good girl. See? Tinggal sini je Mulan. See Mulan dah tinggal sini dah. Mulan clever. Mulan clever tak acik-acik semua? Mulan clever. Alright, just left here Mulan. Just left dekat the previous one. Okay. Sorry, kena mati Mulan. Sekejap sayang. Oh, sini sekejap. Position nak kena betul Mulan. Okay. Mulan clever lah. Slowly, slowly guys. Slowly, slowly. Okay. Okay. Kalau you all buat slowly, teknik yang betul, insyaAllah. Okay. Your bunny selesa. Tak stress mana pun. Apa yang you nak get rid pun, senang nak get rid. Ya, sayang. Ni Mulan punya ni ada lagi satu je ni. Semua nampak tu. Okay. Alright, Mama dah dapat tangkap dia dah Mulan. Jahat ni. Apa dia buat dekat leher Mulan ni? Tak nak keluar ni Mulan. Wish. Macam mana ni Mulan nak get rid ke tak ni? Tengah-tengah okay. Wait eh. Tak ada apa-apa. Mama just tarik aje. Kan tarik sikit pun tak boleh. Yang lain boleh tarik, tak boleh tarik. Alang adanya si Mulan ni. Ramah Mulan. Padahal tak kena pun. Langsung tak kena pun Mulan. Ramah Mulan ni. Sikit je sayang. Apa tu? Topoki.
Alright. Ayan. You. Satu benda yang saya suka pasal buat grooming ni, okay, kalau kita buat grooming ni kan, kita actually sebenarnya boleh bonding dengan diorang. Ini bagi pendapat saya lah. Okay, saya tahu is kind of very stress event. However, kalau you all slowly-slowly take your own time, urut-urut dia, okay, sayang-sayang dia, it can help you in your relationship with your bunny. Okay, satu tempat lagi yang paling mencabar is dekat dia punya bahagian kaki, tangan dia dan dia punya belly part. Okay, sini semua orang boleh buat. Cuma dekat bahagian bawah ni, okay, susah sikit. So kita ada teknik yang lain. Astagfirullahaladzim. Okay, mama pun dah terkena dengan bulunya halus ni. Okay. Jadi kita kemaskan bahagian atas ni. Kena bulu dia memang banyak. Ini sayang. Can I see your hand? Can I see your hand? Can you mind? Oh! Got fur. Got fur, isn't it? Jangan lari. Okay, so sekarang ni potong bahagian bawah dia. Okay. Aduh, saya tak suka pakai benda dalam ni sebenarnya. Okay, this is how saya klikkan bahagian bawah dia. Okay, pegang macam ni, kaki dia macam ni. Okay, ni all boleh bersihkan bawah dia. Tak confident, jangan pakai. Kalau korang tak confident, janganlah pakai scissor ya. Tangan saya ni quite stable. Okay, turun. Nampak tak? Okay. Siapa cakap nak kena trees bunny untuk buat grooming? Tak semestinya. Okay. So, saya ambil lagi. Pegang tangan dia macam ni. Okay.
tempat ni, di bawah dia ni. Saya harap tips ni dapat membantu you all lah kalau you all nak buat grooming kat rumah. Okay, tapi kalau tak confident, jangan buat. Okay, sebab kenapa takut tercucuk. Okay, advisable, just hantar je groomer yang dah biasa dengan rabbit. Okay, betul tak? Betul tak? Betul tak budak ni? Hey, mama tengok perut awak. Okay, dia ni saya rasa pun sama juga. Oh, so the same thing. Cantik dah, pendek dah. Ya. Sudah sini. Okay. Dah bulat dah. Ya, memang betul. Nak buat bahagian depan dia kan nampak macam rounded tu, it's not easy. It will take a while for you guys to master. Okay. Bagaimana kaki dia? Hmm.
guys. Tengok view loop dia. Rounded kan? Okay. So this is how I do for my English Angora. Okay, kalau you tengok dekat pipi dia tu, tadi saya dah apa kata take out dia punya bulu yang gumpal tu. So nanti dia akan cantik balik lah. Okay. So daripada tepi sisi dia. So actually banyak lagi nak kena bikin tu. So yeah. Okay guys, dah siap dah. So baru lepas bukan dia pakai ni. Okay. Saya dry buffkan dia actually. Saya tak boleh mandi. So saya akan dry buffkan dia. Okay. So, member semua dah siap. Dah potong kaki semua. Okay. Kuku pun belum potong lagi. Cuma badan dia je. Sekejap lagi saya akan potong kuku dia pula. Okay. Member betul-betul spa lah eh. Simulan kena spa. Barulah nampak panita ni sikit kan. Barulah cantik. Dia kat dalam tu kan? Ha? Dia kat dalam. Kat dalam? Kat dalam? Ina buat? Dalam tu. Ni lah yang ni? Boleh kan? Ha. Ni kan baru sampai kan? Bukan dia punya ni. Rumah ni semua sayang binatang tau. Macam Aku jangan lawak kering. Nanti dia letak ke 10 minit lagi. Nanti dia takut kan aku ni. Okay, it's time for grooming. Dia ni kat situ lah. Makan. Peti datang kan? Doing good, right? It's very nice, right? Oh, lembut dah. Lembut dia. Alright, Mama Anu. Nanti awak Anu berkumpul lagi. Nanti, Mama Anu. Last kopek.
Kalau you all nak tahu, gini umur baru nak masuk 3 bulan. Okay, memang advisable lah kalau you all beli English Angora daripada breeder, breeder akan cakap potong semua bulu dia kan. So terpulang pada you all. Macam I, tengok ni. Selesa tak selesa ni? Grooming sambil boleh poop. Anak kau dah grooming sambil poop tu maknanya selesa sangat lah tu dia. Dekat mana pun dia boleh poop. Okay, selalunya groomer akan suruh potong shave lah eh. Pasal kita nak lebatkan bulu dia lagi. So sekarang ni, mana mama punya powder eh? Powder dia. Can you help me? Tik dekat dalam ayah jatuh. No wonder. Lepas tu saya akan guna ni. Dry bar for rabbit. Okay. Last one. Okay, kita akan letak je macam ni. Alah, kat dia punya ni eh. Ini akan buatkan dia lagi fluffy lah. Bau dia pun sedap. Tak beruntuk ni ha. Okay. See? So now kita nak nublah bawah dia eh, belly dia. Last kopeknya. See? Seems like ada lagi yang terlepas brush just now. Kak Billy tu jangan kopek sangat lah guys eh. Kadang-kadang diorang terkejut. Kalau dah biasa, ganas-ganas pun tak kisah. Okay. Tak maaf lah kalau my video is very bad for you guys to see. Okay. My recording. I wish my best to share with all of you. Boleh follow saya kat YouTube. Saya cuba. Sebab kos saya kadang-kadang banyak. Okay. Boleh add saya dekat YouTube, follow saya, okay. And we learn from each other, okay guys. Alright, done. Woohoo. Okay. We done? Kuku, kuku nak potong? Kuku nak potong? You nak potong kuku tak? Ha? Awal dah tu. Awal dah tu. Awal dah tu. Okay guys. Ni dia punya finishing look dia lah. Dah lepas grooming eh. Full grooming. Nampak tu. Night dah. Anu dia. 3 jam. 3 jam anu dia. Tengok yang ni. Terpaksa shave. So, terima kasih
for watching our video today. So jangan lupa like kami, follow kami. Kalau yang mana berminat lah, yang sudi lah. Okay guys, see you again.